ketinggian dia 270 paras laut kalau tak salah kak lah. Di sini sangat-sangat baguslah, kita ada fosil yang berjuta tahun. Jadi kalau pengunjung-pengunjung nak datang ke sini, bolehlah datang tengok fosil-fosil yang menarik di sini. Fosil, kalau tak fosil batu karang. Bajunya pendek, tambahlah jarang. Itu menjadi hati gembira. Nona lah jangan bikin kedai. Tidaklah kenal Cina Melayu. Okay, assalamualaikum makcik. Siapa nama makcik? Makcik ni nama Siti Fatimah. Daripada kampung ni lah. Kampung Pijameh ni. Berasal daripada Kelantan. Oh, Kelantan? Ya. Makcik datang daripada Kelantan pada tahun 57. Umur makcik masa tu 9 tahun. 9 tahun? Ya. Okey. Hari tu makcik pun duduk di sini. Lepas tu rumah tangga. Lepas makcik pun dah nampak cara nak boleh cari makan kat Pekerjaman ni. Makcik pun masa tu anak-anak makcik pun dikatakan juga. Makcik pun mula daripada tahun 83. Aku makcik mula lah nego sikit-sikit alang kat hutan di sini. Hutan ni memang ni lah eh? Ya, hutan. Hutan tebal lah. Jalan pun tak ada lagi. Cuma lorong-lorong saja. Makcik bersama anak makcik. Masa tu kita tiga, makcik bersama dia pun akak. Makcik pun bercerah sama-sama. Bercerah sama-sama? Ya, bercerah sama-sama. Makcik meracun kot dalam tuan sampai dekat pokok bulut sana. Dulu ni pokok-pokok hutan lah makcik tau. Pokok-pokok hutan. Ini lepas tu, semasa ke masa, ada pakat butuh ruyung daripada jabatan apa, petanah awam, orang kampung. Macam-macam lah, mana butuh ruyung. Bersama-sama di sini. Lepas tu, cekoh lah sampai sekarang. Lepas tu, makcik pun dah nego lama-lama, makcik minta beli air. Bila air, lepas tu kata pejabat UPD, pasal tu UPD, dia kata makcik tulis nama. Orang masuk tulis nama, rekod nama dia kata. Lepas tu habis, makcik pun bagi buku. Kalau dia kawal mat, dia beri buku. Kalau tak lama lama dia kawal bagi beli ayak ni. Lepas tu, tu ke depan, dia kawal bagi beli ayak sana. Lepas tu, makcik nak buat gerai lain. Dan makcik duduk menego atas meja-meja macam tu. Dia pun nak buat gerai. Gerai tu lah yang duduk di depan. Macam ni. Makcik pun nego di situ. Dan nego di situ, makcik pun berhenti sementara. Cucu sakit. Makcik pun berhenti sementara. Sekarang ni makcik pun mula balik lah. Dengan keadaan cerah lawan ni, makcik pun dikonok lah lawan ni. Seronok lah. Sebab lagi pun sekarang ni ramai lah makcik no? Ramai. Oh ramai lah. Banyak. Seronok. Pasal-asal kita daripada hutan dulu lagi. Sekarang menjadi tempat macam ni. Alhamdulillah lah. Okey, makcik. Umur sekarang makcik. Berapa umur makcik sekarang? 73. 73. Ya. Makcik berusaha buat apa dekat Bukit Cerenih ni. Mula tahun 2018? 1983 sebab sekali tahun 2022 saya pun macam saya tu zaman lain ke. Okey, makcik apa lagi makcik orang kata apa pengalaman-pengalaman makcik lah bila berada di Bukit Cerenih ni? Apa ada pengalaman apa? Ya, makcik ni pengalaman tu seronoklah pasal apa budak-budak pun berhaki apalah ada yang berkubur. Ada macam-macam lah berkepek-kepek ni. Buat hari kemayan-kemayan apa-apa. Dia buat aktiviti macam-macam lah. Macam-macam lah. Macam-macam aktiviti lah. Tapi bagi pihak makcik tu seronok.
Ada pun kita duk cara-cara dengan tu macam tu. Okey. Ah, mata ni insya-Allah. Dekat okay. Lawan ni. Okey, apa yang orang kata Bukit Cerneh ni? Mai daripada mana nama mak cik tahu asal usul Bukit Cerneh ni? Bukit Cerneh ni kata Tok Wan ni duk cerita daripada ni lah. Pagi ni dah bersama dengan satu orang tua bernama apa? Lebai Mak ataupun orang panggil Tok Wan Janggut. Dia cerita lebih kurang, dia kata macam Bukit Cerneh ni, dia kata orang tua nama tu Cerneh. Yang mah ada dia mati di sini, ada kubur dia di sini. Oh, ada kubur dekat sini. Lepas tu dia namakan Bukit Cerneh, Sungai Cerneh. Oleh kerana orang tua ni lah, Tok Cerneh ni lah katanya. Oh, rumah dia pun kat sini kan benda tu? Macam tu dah katanya Tok Cerneh ni suami daripada Tok Surau dengan Tok Halu. Daripada Tok Haji. Oh, Tok Halu. Tok Haji. Macam tu lah. Kata Tok Wan ni kata macam tu lah. Dia apa? Dia bergaduh pula. Cara-cara tu. Oh. Dia buat dia lama di Bukit Cerneh ni. Oh, macam tu. Daripada Tok apa? Tok tadi? Tok Cina Halus dengan Tok Surau. Tok Surau. Itu orang perempuan lah. Orang perempuan. Isteri dia. Isteri. Isteri Tok Cerneh tu. Jadi masa tu makcik, masa Tok Wan cerita macam tu. Makcik umur 12 tahun. Buat macam tak tahu lagi dah lama. Tak tahu lah. Budak-budak kan? Lah kita duk agak-agak lah. Agak-agak pun macam tu. Dia kata Tok Cina Halu tu. Dia pun bini dua kan. Tok Cina Halu dengan Tok Surau tu. Surau Tok Cina Halu. Tok Cerneh tu. Dia malu macam mana tak tahulah dia betul dia berhijrah lah di sini. Oh ya. Aku tak apalah untuk macam tu takat tu saja. Okey. So makcik sekarang ni buka kedai apa makcik? Ada jual apa kat sini? Dah kedai makcik ni cita-cita tu nak jual nasi macam nasi kata menu. Okey. Macam laksa ni biasa dah. Oh, laksa apa? Laksa. Laksa. Laksa berat. Laksa berat. Makcik buat sendirilah. Ya, buat sendiri. Bestnya. Tak apa tu, air kacang pun semua ada lah. Masa di sana ada cendol pulut lah, apalah. Ada semua. Ini makcik pun ada kadang-kadang bertanya daripada luar-luar ni kan pun ada, Mai. Oh, orang putih, orang putih. Ya, orang lain juga. Macam, dia bakal. Dia lah orang yang daripada aku yang madu bekerja jadi batu ni. Makcik tak tanya tapi makcik tengok aja. Pasal apa makcik penuh lah pasal apa dia pemah. Kadang-kadang orang kita tak kenal dia bertanya siapa yang buat ni kata asah tu kata dia betul-betul bila ni ada dia buat satuan di sini. Satuan batu lah macam dia belayak pun dibayar lah kata 5 pound tu kan. Kita boleh buat apa-apa nak bayar api. Api pun masuk sendiri. Ayak sendiri. Asas ni semua dah sendiri. Ni semua dah ada dah. Sendiri semua lah. Sendiri. Tapi tak apalah makcik. Alhamdulillah. So terima kasih makcik. Tadi makcik nama apa? Nama Siti Fatimah. Tapi di sini orang panggil makna. Okay, tapi kedai tadi? Kedai Mak Ngah Semoh. Mak Ngah Semoh. Jadi Mak Ngah Semoh ni, tengok dia lebih kita masuk dekat Bukit Cerneh ni, kita boleh nampak kedai Makcik Semoh di depan-depan ni, kedai ni. Masuk dia nampak. Dan kat dalam ni, kita boleh tengok orang berkemping kan, daripada seluruh Malaysia dan orang luar pun mai juga pelancong daripada luar negara. Jadi pakat-pakat main sini lah. Saya tengok Bukit Cerneh ni ayak dia yang tenang. Air yang tenang. Orang paling kita apa? Ayak yang tenang lah. Ayak yang tenang. Ayak Cerneh. Ayak Cerneh. Ha, dia Bukit Cerneh. Ni ayak yang Cerneh. Bukit Cerneh. Dia namakan Bukit Cerneh juga. Okey. Kak Lisa. Mari cakap sikit. Ni anak. Okey, ni anak makcik semua ni. Kami ni sebenarnya kami nak naik apa? Nak hiking. Hiking sebab hiking. Dan boleh explore gua yang mana batu-batunya yang sangat cantik, kristal-kristalnya yang menarik. Bolehlah datang kalau yang nak cabar diri, nak
cari satu kepuasan, datanglah ke sini. Di sini juga kita ada warung Mak Semah, kita ada laksa homemade. Laksa beras kan? Laksa beras homemade. Laksa beras homemade. Siapa yang buat selalu laksa ni, makcik? Resepi makcik sendiri ya? Lagi ada lagi kita ni? Ada bihun sup, kita ada kuih frozen yang kita sediakan di sini. Dan jadi pagi kita ada nasi lemak yang sangat enak untuk dimakan, serta kuih-kuih kampung sinilah, keluaran kampung sinilah. Siapa yang nak berkeluh pun boleh. Siapa nak berkeluh dan mandi bandar, kita ada sungai. Ada juga sungai ni. Kita ada view yang cantik, flora, fauna yang yang menariklah di sini. Saya ni sebenarnya mai kali kedua ni sini, walaupun duduk beralih lama, tapi kali kedua. Jadi saya mai tengok ni ada perubahan yang perubahan yang drastik. Yang drastik. Memang memang cantiklah view kat sini. So okey Faiza, terima kasih banyak dengan ini mak dan anak. Okey, jumpa lagi di lain video. Like, comment and share. Jangan lupa subscribe my channel Lila Sophie. Assalamualaikum, jumpa lagi. Bye.